Aku ni dah lama weh syok kat dia. Itulah. Saya bagi tempoh tak dua minggu. Bikari kami halang macam dah. Mampu eh, masuk bilik. Ha, tak ada rumah orang tua-tua. Ha? Break breaking, perkanan terasa. You want to see my super power? Biar kesi otai, biar kesi otai. Nak saya suka ke, syamlah. Mak. Wei, ni dah.